Assalamualaikum dan salam sejahtera bertemu kembali dalam MG Flash 1 Jun bersama saya Nur Aini Johari. Kita mulakan dengan berita utama. Bekas penuntut institusi pengajian tinggi IPT berdepan dengan hukuman mati jika sabit kesalahan atas pertuduhan membunuh dan membakar kekasihnya di kampung Sungai Limau, Sungai Besar pada 22 Mei lalu. Tertuduh Muhammad Fakrul Aiman Sajali 20 tahun yang didakwa di Mahkamah Majistret Sungai Besar Sabak Bernam hanya menganggup faham selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Majistret Siti Hajar Ali. Muhammad Fakrul Aiman didakwa membunuh Nur Anisa Abdul Wahab 21 tahun di Jalan Benteng Laut Jalan Sungai Limau pada 22 Mei sekitar jam 8.30 malam hingga 23 Mei jam 8 pagi. Kes disiasat di bawah Seksyen 302 Kanun Kesesaan yang memperuntukkan hukuman mati. Terdahulu tertuduh yang memakai baju t-shirt berwarna kuning kelihatan tenang ketika beredar dari Mahkamah Majistret Sungai Besar. Kes itu dikenalikan pengarah pendahuraya Ku Hayati Ku Harun dan Muhammad Afiq Kiwa Mudin, manakala tertuduh diwakili Peguam Khairul Anwar Qasim dan Muhammad Nur Tamrin. Terdahulu Peguam memohon agar pertuduhan yang dihadapi anak guamnya dipindahkan ke Mahkamah Tinggi. Mahkamah menetapkan 3 Ogos depan untuk sebutan semula kes. Sementara itu, peguam yang mewakili tertuduh Muhammad Nur Tamrin meminta semua pihak menghentikan penularan maklumat yang tidak tepat dan tidak benar berhubung kes terbabit, katanya perbuatan itu boleh diambil tindakan. Bagi pihak uh... Keluarga tertuduh, saya ingin menyeru kepada semua, terutamanya warganet, agar kita dapat menyerahkan segalanya kepada pihak mahkamahlah, memandangkan kes ini telah pun dituduh di mahkamah, dan saya percaya bahawa ini adalah forum yang tepat untuk semua pihak mendapatkan keadilan, bukan sahaja keadilan untuk tertuduh ia juga keadilan untuk mangsa, keluarga mangsa dan kita semualah. Jadi saya menyeru agar kita semua dapat menghormati proses mahkamah yang ada di Malaysia ni. Jadi saya pohon agar jangan ada lagi spekulasi-spekulasi yang sebagainya pada 28 Mei lalu, Ketua Polis Daerah Sabah Bernam, Supertenen Agus Saleh Muhammad Alias memberi peringatan kepada orang ramai agar tidak menularkan spekulasi yang hanya akan mengganggu siasatan. Katanya polis tidak teragak-agak mengenakan tindakan ke atas individu mengikut Seksyen 505 Kanun Kesesaan dan pendakwaan boleh dibuat mengikut Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Seorang bayi lelaki disyaki baru dilahirkan ditemui dalam sebuah kotak dengan dihurungi semut di hentian bas Taman Kota Wira Taiping, Perak. Ketua Polis Daerah Taiping, SP Razlam Abdul Hamid berkata, ia dijumpai seorang wanita ketika berhenti di situ pada jam 10 pagi semalam. Katanya semasa turun dari kereta untuk mengambil barang dari bahagian belakang, wanita itu terdengar bunyi bayi menangis sebelum menemuinya. Bayi itu kemudiannya dibawa ke Hospital Taiping bagi mendapatkan rawatan lanjut dan hasil pemeriksaan doktor mendapati bayi malang itu cukup sifat setematang dengan berat 2.62 kg. Bagaimanapun bayi itu mengalami masalah pernafasan laju selain kekurangan air dalam badan yang dicaki akibat jangkitan. Tambah beliau keadaan bayi berkenaan stabil tetapi masih dari rawatan di unit rawatan rapi neonatal NICU polis kini sedang menjalankan siasatan bagi mengnafasti suspek terlibat dan kes disiasat di bawah seksyen 317 kanun kesesaan kerana menyembunyikan kelahiran dengan niat membuang bayi kerajaan pusat dirayu membantu segera menyelesaikan isu kekurangan doktor dan jururawat di negeri Johor, terutama Hospital Sultan Ismail HSI. Menteri Besarnya, Dato' On Hafiz Ghazi berkata yang penting bagi membolehkan perkhidmatan kesihatan terbaik disalurkan kepada rakyat. Isu itu dibangkitkan dalam lawatan DHSI bersama pengerusi Jawatan Kuasa Kesihatan dan Perpaduan Johor, Lin Tian Sun dan Timbalan Ketua Setiausaha Kementerian Kesihatan KKM, Datuk Sri Nur Ayub semalam. Menerusi kenyataannya hari ini, beliau memberitahu kekurangan staf DHSI telah menyebabkan Ward 9A dan 10A yang membabitkan lebih 100 katil pesakit tidak dapat digunakan. Keadaan yang sama juga menyebabkan hanya 10 dari 18 bilik pembedahan dan dapat digunakan di situ. Ia mengakibatkan pesakit terpaksa menunggu lama untuk mendapatkan rawatan dan bermakna ramai juga pesakit yang terkorban sementara menunggu giliran untuk dirawat di HSI. Pada 23 Mei lalu, Jabatan Kesihatan Negeri Johor JKNJ dilaporkan berdepan isu kekurangan kakitangan kesihatan, terutama doktor dan jururawat yang dianggarkan hampir 2,800 staf di negeri itu. Sehubungan itu, Datuk On Hafiz dilaporkan berharap KKM dapat mengambil tindakan segera bagi mengatasi masalah itu bagi membolehkan hospital awam di negeri ini dapat berfungsi pada tahap optimum selain menampung keperluan serta menjamin kesejahteraan dan kesihatan rakyat. Sementara itu, mengulas mengenai perkara berkenaan Kementerian Kesihatan KKM dan Jabatan Perkhidmatan Awam JPA disarang menawarkan skim ganjaran dan tangga gaji lebih menarik untuk doktor dan jururawat yang berkhidmat di Johor. Pengurusi Jabatan Kuasa Kesihatan dan Perpaduan Negeri, Ling Tian Sun berkata kekurangan doktor dan jururawat termasuk di sektor swasta dikesan berhijrah ke Singapura untuk berkhidmat di Republik itu. Katanya penghijrahan doktor dan jururawat dari Johor menjejaskan hospital utama seperti Hospital Sultan Aminah HSA dan Hospital Sultan Ismail HSI. Jelasnya lagi, Johor kekurangan 2800 kakitangan kesihatan membabikan 2120 doktor dan 680 jururawat. Kekurangan staf kesihatan menjejaskan klinik pakar HSA yang merekodkan 1800 janji temu pesakit sehari. Katanya ia juga menjejaskan rawatan di unit kecemasan dan trauma HSA dan HSI yang puratanya menerima antara 400 hingga 600 pesakit sehari. Kerajaan berhasrat menamakan Jambatan Baharu menghubungkan Bagan Dato ke Kampung Sejagob di Bagan Dato sepenuh nama Sultan Perak Sultan Nazri Muzidin Shah. Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Ahmad Zahid Hamidi berkata perkara itu akan disembah maklum kepada baginda dalam masa terdekat bagi mendapat perkenan. Menurutnya, kerajaan juga akan mempersembah cadangan tarikh bagi upacara pembukaan rasmi jambatan tersebut oleh Sultan Nazrin Shah sepenuh hari keputeraan baginda November depan. Beliau berkata demikian pada acara simbolik pelancarannya pagi tadi. Pada majlis yang sama, Datuk Sri Ahmad Zahid yang juga Menteri Kemajuan, Desa dan Wilayah membuat pelepasan pasukan penunggang basikal dan motosikal berkuasa besar di jabatan berkenaan. Pemandu sebuah kereta dikesan melakukan perbuatan mengancam nyawa pengguna jalan raya lain apabila dia memandu di laluan motosikal di kilometer 30.1 Lebuh Raya Persekutuan Arah Kuala Lumpur pada Isnin lalu. Ketua Polis Daerah Petaling Jaya, SCP Muhammad Fakudin Abdul Hamid berkata, pihaknya telah mengesan perbuatan itu selepas videonya tular semalam. katanya menerusi video itu jelas memaparkan perbuatan pemandu kereta berwarna putih yang menyebabkan beberapa penunggang motosikal berang kerana telah menghalang laluan mereka. Bagaimanapun dalam kejadian itu, tiada kemalangan atau kecederaan kepada pengguna jalan raya yang lain. Ujanya siasatan dilakukan di bawah Seksyen 42 1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Sesudah itu, beliau meminta perakam kejadian untuk tampil ke bahagian siasatan dan penguasaan trafik Ibu Pejabat Polis daerah Petaling Jaya atau menghubungi di talian yang tertera Bekas Ketua Pembangkang Kemboja Sam Rainsy dilaporkan telah meninggalkan Malaysia pagi tadi. Perkara itu kemudiannya disahkan kebencian luar dalam kenyataannya hari ini Katanya Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim tidak dimaklumkan akan kehadiran Rensi di negara ini. Ia juga memberitahu tiada sebarang acara diadakan sepanjang pemimpin itu berada di Malaysia. Mengulas mengenainya, Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Abdul Karim mempersoalkan tindakan yang dibuat kerajaan kerana Rensi telah memainkan peranan penting untuk memulihkan demokrasi di Kemboja. Sekian dahulu MG Flash buat masa ini terus bersama kami untuk perkembangan terkini dari semasa ke semasa hanya di platform media sosial Malaysia Gazette di Facebook, Twitter, Instagram dan juga YouTube atau melalui portal di www.malaysiagazette.com. Assalamualaikum dan salam hormat.